Wujud elemen tertentu yang memaparkan Malaysia sebagai bukan destinasi pilihan pelabur susulan laporan negatif mengenai negara ini, termasuk dakwaan bahawa dana global lebih memilih pasaran negara lain berbanding Malaysia. Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri, Datuk Darrell Lai King berkata, di sebalik laporan negatif sedemikian, hakikatnya masih ramai pelabur yang terus memilih untuk datang melabur ke negara ini. Beliau berkata demikian selepas mengadakan pertemuan dengan Menteri Besar Kedah di Wisma Darul Aman. We have daily negative news, but the federal government, as advised by Tun, we should not fight. We should show them. Tun always advises us to show what we can do, because when you're doing the right thing, obviously there'll be people who will condemn it, because they know that you're going to succeed. Darrell mengulas laporan media kewangan Bloomberg semalam yang mendakwa pihak dana asing lebih memilih negara lain berbanding Malaysia atas alasan gagal melihat pembaharuan yang dijanjikan oleh Kerajaan Pakatan Harapan.